Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, Berita Pagi Sabah edisi Isnin 20 Mac 2023. Saya Emran Azmi Rosli. Tindakan lanjut akan diambil mengenai permohonan bagi mempertimbangkan pemberian peruntukan tahunan kepada Mahkamah Anak Negeri. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan berkata peruntukan itu akan digunakan untuk pengurusan dan pembangunan sekolah adat di Sabah. Permohonan itu bukan hanya di, di peringkat pusat, tapi juga harus diantar kepada peringkat negeri. lah. Saya akan minta uh, jawapan secara bertulis. lah. My hope is that uh, they will uh, listen to kita punya cadangan kerana ini satu keperluan, ini satu persetujuan di dalam perjanjian Malaysia. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas merasmikan pelancaran karnival pendidikan adat budaya Borneo pertama dan perasmian sekolah adat anak negeri Sabah Suang Mongkobung Tuaran. Dalam pada itu, Datuk Dr. Jeffrey memuji inisiatif Persatuan Pengamal Adat Sabah Sunduan Nabalu melancarkan sekolah adat kelima Sunduan Nabalu di Sabah. Menzahirkan kekitaan di kalangan beberapa pelajar-pelajar adat dari pelbagai daerah. Dan itu merupakan ruang bagi mereka mendekati dan mengetahui secara dekat apa yang dipraktikkan di daerah masing-masing dan boleh dikongsikan di sini. Harus diadakan setiap, setiap tahun karena kita menyokong adanya sekolah adat ini untuk pelestarian bahasa, budaya dan segala um, hal ehwal yang berkaitan budaya kita. Ini merupakan kali pertama sekolah-sekolah yang lain uh, dapat kumpul bersama-sama, itu satu. Kedua, kami dapat berkongsi apakah uh, contohnya, macam dari segi adat-adat, uh, macam contoh pakaian, ataupun makanan tradisi. Dalam uh, uh, sekolah adat Anak Negeri ini, dia uh, mengajarkan saya untuk uh, memahami atau menghargai ini adat, isi adat yang orang-orang tua dulu kasih dahulukan untuk kita. Lebih 100 pelajar sekolah adat berusia 16 hingga 40 tahun menyertai karnival dua hari ini. Sesi Persekolahan 2023-2024 bagi negeri-negeri kumpulan B termasuk di Sabah bermula hari ini. Perkembangan lanjut kita bersama wartawan Ozel J. Matthew yang meninjau hari pertama sesi persekolahan di Kota Kinabalu. Silakan. Baik, terima kasih Imran. Kini saya berada di SK Api Api Kota Kinabalu bagi meninjau suasana serta pengoperasian hari pertama persekolahan 2023-2024. Sewala enam pagi tadi kami sudah berada di sini untuk melihat pergerakan murid masuk ke sekolah, pelbagai gelagat serta keceriaan terpancar di wajah mereka dan ini menunjukkan Para pelajar bergembira untuk kembali ke sekolah dan untuk pengoperasian kali ini uh, pasti berbeza daripada tahun-tahun sebelum ini. Untuk uh, perinciannya kita bersama dengan uh, guru besar SKAPAP iaitu Tuan Muhammad Hafiz Zuraimi Damsa. Baik Tuan, boleh baga kongsikan baga bagaimana pengoperasian uh, SKAPAP pada uh, hari ini untuk uh, kali ini? Ya, uh, sebelum ini uh, pihak SKAPAP mengucapkan setinggi penghargaan dan terima kasih kepada pihak RTM yang membuat liputan media pada pagi ini dan sudah pasti ya yang telah dimaklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa pada hari ini ataupun minggu pertama persekolahan ini kita telah menyediakan pelbagai aktiviti-aktiviti yang menyahut seruan ataupun saranan pihak Kementerian Pendidikan Malaysia yang lebih menjurus kepada murid ceria guru bahagia Sekolah Bitara dan Negara Sejahtera dan sudah pasti pelbagai aktiviti yang telah pun disediakan bagi menyahut seruan berkenaan yang melibatkan guru dengan murid, murid dengan murid, guru, ibu bapa, murid-murid serta komuniti yang terlibat secara langsung pada hari ini dan juga dalam minggu pertama persekolahan ini. Baik tuan, bagaimana pula dengan peratusan kehadiran pelajar pada hari pertama sesi persekolahan kali ini? Baik alhamdulillah pada hari ini 100% kehadiran murid-murid SKAPI uh, API pada minggu yang pertama ini ataupun hari pertama ini dan ini satu penglibatan kehadiran yang sangat memberangsangkan. Okey baik uh, tuan uh, mungkin uh, yang terakhir harapan untuk sepanjang sesi pembelajaran kali ini. Baik bagi sesi pembelajaran 20 2023 2024 pastinya minggu pertama ini seperti yang telah dimaklumkan pelbagai aktiviti-aktiviti yang telah pun dilaksanakan bagi mewujudkan uh, murid uh, ceria, guru bahagia, sekolah bitara dan juga negara sejahtera dan sejurus minggu pertama ini dilaksanakan uh, minggu akademik uh, diteruskan di mana pelbagai ya pendekatan dan juga pengajaran pembelajaran uh, melibatkan aktiviti-aktiviti murid-murid bersama dengan guru-guru dilaksanakan mengikut jadual waktu yang telah pun ditetapkan oleh pihak sekolah. Baik tuan, terima kasih di atas perkongsian hari pertama sesi persekolahan kali ini dan apapun selamat kembali bersekolah buat adik-adik pelajar-pelajar sekolah untuk sesi 2023-2024. Dan sekian perkongsian kali ini, kembali ke studio bersama Emran. Terima kasih, Ozil. Usaha mempromosikan konsep alam sekitar, sosial dan tadbir urus, ESG, dalam sektor awam dan industri termasuk perusahaan kecil dan sederhana, PKS, akan terus dipergiat. Menurut Timbalan Menteri Ekonomi, Dato' Hanifah Hajar Taib, ia bagi meningkatkan daya tahan perniagaan PKS menerusi kemudahan peralihan rendah karbon LCTF yang diterajui bank negara. Setakat ini 240 juta ringgit atau 21% daripada 2 bilion ringgit dana LCTF telah dimanfaatkan PKS. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan Majlis Penutupan Sabah International Food Expo CIFEX 2023 di Pusat Convention Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Lebih 10,000 pengunjung memeriahkan CIFEX ini yang berlangsung selama tiga hari bermula Jumaat lalu mendedahkan dari segi pemasaran untuk syarikat yang wujud dan dari segi produk-produk baru seperti barangan yang baru yang yang belum yang wujud sebelum tu uh, inilah antara yang cara mendedahkan mereka. Jadi dengan pelaksanaan expo-expo ini adalah satu tarikan untuk orang ramai seperti pasar malam, pasar minggu. Sambutan menggalakkan. Uh, kira Sabah ni kita punya kira macam kita banyak distributor kat dalam Sabah ni uh, jadi kita datang untuk promote lah. Alhamdulillah sambutan dua hari ni sungguh sungguh-sungguh excellent lah. Uh, orang pun ramai uh, luar dari jangka lah. Mm -mm. kami target dalam mungkin 10 20 orang saja tapi ini uh, 1000 hingga 2000 orang datang satu hari dahulu turut berlangsung majlis menandatangani Memorandum Perjanjian MOA antara TGF Food Solutions Sendirian Berhad dan Koperasi OZI Sabah Berhad bagi kerjasama projek pembangunan usahawan. Tujuannya adalah untuk memberikan peluang pada mereka yang tidak ada pelajaran tinggi, susah nak dapat kerja, tapi masih bagi dia peluang untuk mendapat peluang untuk perniagaan. Kita akan mengembangkan perniagaan ini daripada seluruh negeri Sabah yang termasuk daerah-daerah kecil dan tempat yang koperasi akan sediakan tempat dan kita akan sediakan segala latihan memasak dan lain-lain. Pejabat Parlimen Batu Sapi Sandakan akan memberi komitmen sepenuhnya dengan pelbagai pihak termasuk Persatuan Veteran Tentera Laut Diraja Malaysia PVTLDM ke arah memperkasa semangat nasionalisme di peringkat akar umbi. Usaha seumpama bagi memberi kefahaman kepada masyarakat pentingnya menyemai semangat nasionalisme dalam kalangan rakyat. Ahli Parlimen Batu Sapi Khairul Firdaus Akbar Khan berkata, wakil rakyat harus bergerak seiring dengan semua pihak bagi memastikan negara terus maju dan berdaya saing. Kita memang tahu dan sedar uh, jasa yang dimainkan oleh bekas-bekas uh, anggota ini tidak boleh dibandingkan dengan mana-mana uh, pihak. Uh, untuk mereka menyedarkan uh, masyarakat di luar sana betapa pentingnya ada semangat uh, nasionalisme, ianya perlu bermula daripada akar umbi. Beliau yang juga timbalan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya di Temi RTM selepas merasmikan mesyuarat agong PVTLDM kali ketiga di Sandakan. Dalam majlis ini beberapa anugerah disampaikan kepada ahli jawatan kuasa PVTLDM Sabah yang memberikan perkhidmatan cemerlang membantu persatuan berbakti kepada masyarakat. Generasi muda masa kini perlu menjadikan budaya dan tradisi tempatan dalam garapan terhadap idea baharu ke arah menjadikan ianya lebih menarik dan beridentitikan mutakhir. Perkembangan teknologi khususnya melibatkan sukan permotoran juga seharusnya tidak bertunjangkan gaya negara maju semata-mata tetapi juga boleh dikembangkan identiti negara-negara yang sedang membangun. Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan Pong Jin Zhe berkata generasi muda juga perlu bersedia dengan ledakan teknologi baharu khususnya menerusi sukan permotoran yang lebih kompleks dan dilengkapi kecerdasan buatan. Semestinya penggemar sukan mewah ini melibatkan banyak cabang dan kemahiran seperti gaya hidup, fashion dan interaksi sosial. Namun, perkongsian teknologi dan pengetahuan baharu mengenai kenderaan akan dipercepatkan melalui penganjuran pameran kenderaan seumpama. Beliau berucap melancarkan program Cars Urban Lifestyle and Trends Club di SICC Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau dibacakan setiausaha sulitnya Saijia Seng. Curve yang akan berlangsung pada 10 hingga 12 November depan menyasarkan lebih 30,000 pengunjung untuk menyaksikan lebih 600 penyertaan sukan permotoran. Penganjuran yang mengumpul gaya kenderaan masing-masing ini menerima penyertaan dari negara Brunei Darussalam, Indonesia, Jepun dan Singapura selain peserta tempatan. Stesen Radio Daerah diingatkan agar lebih kreatif memperbanyakkan penerbitan rancangan-rancangan baru sesuai dengan keperluan semasa. Ini berikutan penambahan masa siaran di tiga stesen radio daerah iaitu Keningau FM, Tawau FM dan Sandakan FM bermula 13 Februari lalu. Kita mengharapkan supaya uh, jangkauan ataupun capaian siaran uh, radio uh, radio terutamanya radio stesen radio tempatan termasuklah Kriong FM ini supaya mencapai lebih luas lagi lah lebih ramai dan mungkin kita boleh mencipta sasaran pendengar yang baru halayak yang baru. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada lawatan kerja di Stesen Radio Keningau FM dan stesen pemancar di Keningau. Menurutnya, stesen radio daerah juga perlu sensitif dengan kehendak dan keperluan masyarakat, sekaligus mengangkat budaya dan tradisi tempatan ke aras lebih tinggi. Mengenai lawatan ini, ianya diadakan bagi mengenal pasti keperluan dan penambahbaikan yang boleh dilakukan, terutama melibatkan rancangan dan siaran radio. Baik saudara, berita bagi Sabah berakhir di sini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.